So, I get the next spin. Goes into it, okay. What new building? Kita boleh buat apa ni, cable car? Aku mungkin interested nak buat cable car. Mungkin aku boleh macam buat dari sini, lepas tu kita connect ke kawasan sini, lepas tu macam boleh connect ke sana. So apa, cable car tak sama tak? Dua-dua cable car, but we need the money dulu. Apa-apa sekarang ni memang kita just need the money dulu. So speed dia slow. Okay, any request kat sini? Apa ni? Okay, garbage. Yo, tak payahlah alert semua benda. Ni apa? Monorail ya, aku tahu. Aku memang nak design monorail kat belah sini nanti. Town belah sini. Aku nak check garbage nya. Dia tak tarik ke sana. Does this? I need to alert. Tak ada garbage truck ke situ lah. Tapi aku perlu buat aku letak macam recycling center. Okay ke letak kat sini? Sekejap, recycling center dia akan produce pollution tak? This one apa? This one recycling center kan? Incineration. Landfill. I know. Aku tahu kau ada recycling center. Okay, this one. Garbage reserve. I guess let's buat recycling center satu kat sana. Aku rasa dia tak produce garbage. Tapi just in case, let's letak kat sebelah sini. Pasal sini lebih pada city yang lebih green kan. Sampai. Okay. Oh shit, tak ada bomba kat sini kan? I don't think there's a bomba here. Oh, ada. Eh tak, ni ya, fire department. So memang kat sebelah situ. So patut nampak. Yo, stop bagi aku alert lah. Aku tahulah kalau ada nanti aku buat lah. Train station. Yeah, don't need train station. So kita nak buat monorail ni city kat sini. So jalan ni pakai monorail. Let's try buka monorail. Just monorail. So, macam mana kita nak buat stesen-stesen dia? Biasanya kita buat ini. Kita kena actually kena buat macam ni. So, maknanya kita kena actually kena pecahkan ni. Lepas tu kita letak. Kita kena decide kat mana kita nak buat stesen dia. So, kita boleh letak satu sini. Satu sini. Lepas tu, maybe kita decide nanti kat mana. Let's... kalau bus hub pula ni. Oh, okay. Dia boleh sambung dengan metro juga.
So kalau macam kita ambil ni, let's say kita letak somewhere dekat belah sini kan. So nanti dia boleh sambung dengan monorail, dia boleh sambung dengan bas. Ya, masa aku boleh sambung dengan monorail, boleh sambung dengan metro. Let's say aku letak kat sini. Lepas tu nanti dia boleh connect kat semua benda. Letak kat sini sikit supaya jauh-jauh daripada roundabout, so, supaya tak kacau traffic. Kita just put it first. Off dulu, jangan guna dulu. Biasanya kita belum nak guna lagi. Tunggu ada duit nanti kita tarik tarik metro ke sini dan kita bina monorailnya station dan kita sambung. Let's see sekarang ni macam ni. Let's see aku buat monorail track ni. Macam mana aku nak sambung? Is it connected? I don't think it's connected. Aku boleh buat macam ni, aku boleh sambung ke sana. Alright, faham, faham, faham. So dia tak semestinya kena macam tingkat dengan dengan jalan raya. So, kita boleh sambung ke tempat lain. Yang ni apa? Ni dua lane. Oh, this one dua lane lah kan? Okay, kat pasal aku ambil yang mana aku ambil ni ya? Elevated model track. Pasal kalau yang ni, ni macam satu lane ke dua lane ni? Aku can't really see the difference. Ni macam sama macam ni satu lane. Kalau yang ni dua lane macam ni? No, no, bukan ni. Aku nak tengok yang ni. Tak, ni model satu lane. Tak, ni jalan lah juga. Oh tak. Okay, so silap jalan, jalan raya dia yang yang dua lane. Bukannya monorail dia dua dua lane. Monorail still satu. Alright. So many band building. Zone apa kat sini? Kenapa macam tak laku? Oh, okay. Yo, tak perlulah bagi tahu aku semua benda. Aku tahulah bila aku nak buat. So, ini tadi apa? Ini adalah the metro, monorail, train. So, boleh monorail, metro dan train. So, kereta api pun nanti akan sama ke sini. But we need to, kita kalau train and train station. So, katakan dari sini. Dia ada dua dua jalur sini kan. Boleh lintas tak? Macam mana aku nak lintas? Sekejap. Okey, boleh. Okey, boleh, boleh. So in case kalau aku nak buat, aku boleh elevate ke sana. Dan dia ada dia ada dua dua lane. So aku boleh tarik. Sekejap, dia dua ke? Okey, dia kira dua. So train dia untuk untuk cargo ke? Allow tourists to travel to and from the city. Place a station and connect to the rail leading out to allow train to come and go automatically. Allow train to carry goods, raw material, cargo trains. Where is this? Blue station to connect them to track. Okay. Oh,
elok kan kalau aku buat macam cargo train kan, somewhere kat sebelah sini ke apa. Bergantung pada aku nak buat city ni. Tapi sini aku rasa aku nak buat macam city lagi padat daripada yang sini. Oh, duit kita dah banyak masuk. Alright. Let's sambung design yang ini. Ini jalan apa tadi? Is it this one? No, bukan ini. Ini jalan. Yo, tepi. Yang ini. Ya, betul. Alright. Mana kita nak pergi? I guess we will be going macam ni. Connect ke situ. Apa tu ni macam boleh boleh connect ke situ? Sebab ni aku tak boleh connect. Oh, sebab ada curve. Yo, janganlah blok aku. So, aku nak sambung dia ke sini. Alright. Okay. So, sambung ke sini. So, and then let's buat monorail punya track. Let's say dari sini. Jadi aku nak split dia. So satu ke sini. Dia akan sambung ke sini. Okay. Pergi, boleh lintas dulu. Okay, and then straight sini. Tak ada sambung kan? Right, sambung. And then from hujung sini straight ke sini. Actually nanti kan nanti dulu because we gonna need untuk jalan raya untuk ke sana. I guess jalan raya dia boleh exit dari sebelah sini. Ya. Ini dia lane mana? Lane situ.
macam ni. Let's see. Sambung situ. Alright, so at least kita dah ada satu circle. Oh shit, aku lupa letak stesen. We're gonna need a station somewhere here. Mana station menurut dia? Ya, perlu menurut station with road. Aku kena demolish sikit sini. Let's say kita buat satu dekat belah sini. What? Asal aku tak boleh demolish? Okay, and then let's do macam ni. Kenapa dia tak nak connect? Like that, right? Aku assume boleh. Aku assume betul ni. Kan orang boleh jalan bawah kan. Tapi jalan dia satu lane. It's gonna be traffic kat sini akan choke hole sikit. Let's buat jalan monorail lagi kat sini lintas. Dia tak benarkan aku melintas. Okay, let's see aku buat straight. Let's see aku buat page up. The river. Okay. Good job. Lintas boleh, boleh lintas. Lintas, ya, nanti.
Dan let's kita buat stesen dia Zak Road eh. Warna station kat sini. But then macam mana aku nak connect ke sana. Right, tak apa. Let's buat dulu, buat dulu. Kenapa dia ke sana? Alamak bodohnya. No. Ah, fuck. Kenapa dia nak kena yang belakang tu dah siap buat tak lah nak tarik balik. Okay, now. Tadi dah okay dah, asal hilang balik. Fuck lah benda ni. Kena buang ni balik. Alright, let's start balik kat sini. Okay. Okay, kat mana dia ni tadi? Stesen ni? Stesen dekat sana. I just cross this. Cross this. Right. So, and then dari sini lah kita nak kena sambung belah sana. This one susah sikit. Let's see aku demolish bangunan ni. Okay. This is so crazy. This is so crazy. Siapa design ni? Okay. Go all the way here.
actually. No, actually bulldozer boleh. Okay, this one kena hati-hati nak ditulis. Alah, jadi balik bug bodoh ni. Pasal dia tak, yang belakang dia akan merah yang belakang lah. Bodoh tu. So I need to delete belakang-belakang ni kat semua. Oh, let's say aku buat dari sini boleh tak? Bodoh lah. Okay, dari sini boleh. Okay, let's buat satu monorail station kat sini. Tak ada angle yang cun. I guess sini yang paling dekat. Meaning, ini kita kena. Tak jadi balik. What? It's not connected. This is so stupid, man. Dia tak nak sambung kan? Padahal boleh sambung je. Fuck my game. Okay, this one dah sambung, okay. Sambung tak? Sambung. Okay. So aku tak tahu berapa episod dah ni aku cuba nak sambung dia punya monorail saja. Ni aku tak boleh delete sebab dia akan delete jalan dia sekali. So, dia pusing sana. Ada stesen sini, ada stesen sini. Buat satu stesen dekat belah sini, maybe. I think let's say kita buat kat sini. Ideally kita nak buat kat sini, tapi sini ada banyak bangunan. Let's just buat kat sini. Kan leceh sikit nak connect. Lah.
just kita naikkan tinggi je. Elektrik sampai tak? Check electricity je. Kena kau connect. Just buang satu bangunan. Just let city connect. It's happening again. Man, this is so stupid. Pasal dia tarik daripada atas tu, aku sambung dari sini sudah. Tak perlu buat daripada sana. So I have to delete this again. Aku rasa dari sini pun tak boleh sambung. Yep, tak boleh. I have to start all over from the beginning. Oh my god. Where is it? Kat situ. Tak boleh, kalau macam aku stop midway kan, dia akan jadi merah balik. Dan aku kena start balik dari mula. This is so stupid. Sebab dia tak recognize aku punya, for some reason dia tak recognize. Dia tak nak sambung dari hujung. So I'm trying to connect from the end. Dia punya elevation dia macam tak sama. So stupid. Okay. Dia sudah dapat sama. So hard to cross. Okay, but aku tak nak cross sini. Saya nak cross pasal jalan besar. Okay, let's take a look at the picture.
Finally.